Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 22753 iaitu 53% daripada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun telah menerima dos pertama vaksin COVID-19. Manakala 5.6% daripada kumpulan umur tersebut telah menerima dos kedua. Menteri Kesihatan memaklumkan perangkaan tersebut Persidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 yang diadakan di Dewan Alafiah Kementerian Kesihatan. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jafar juga mengongsikan 65.8% daripada penduduk negara ini telah menerima tiga dos vaksin. Sebanyak 153 kes baru telah dilaporkan iaitu 137 kes hasil ujian ART dan 16 adalah hasil dari 550 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan dalam masa 24 jam. Oleh itu jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di negara Brunei Darussalam setakat ini ialah 142,465 kes. Statistik harian COVID-19 yang lain pula adalah seperti berikut. Tidak ada kes yang dikategorikan dalam kategori lima, iaitu mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ataupun ICU. Manakala satu kes sedang berada di kategori empat, iaitu mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sebanyak 91 kes telah disahkan sembuh, yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 141,631 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 648 kes. Iaitu 9 kes sedang dirawat di hospital, manakala 639 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Satu kes COVID-19 telah meninggal dunia, di mana kes tersebut tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Mengambil kira keadaan COVID-19 yang semakin stabil dan terkawal, serta terdapatnya pengurangan keperluan bagi perkhidmatan swab di negara ini, Menteri Kesihatan memaklumkan beberapa pusat swab di daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong akan ditutup bermula hari ini 7 Mei 2022. ramai di kedua-dua daerah ini yang memerlukan perkhidmatan berkenaan boleh mendapatkannya di pusat swab kompleks sokan Hospital Raja Isi Pengiran Anak Saleha. Pusat-pusat swab yang akan ditutup ialah pusat swab Pandu Lalu Bridex, pusat swab Kesihatan Berakas pusat swab pusat kesihatan pangkalan batu dan pusat swab pusat kesihatan sungai kelugus di samping itu ujuan swab bagi mereka yang hendak meninggalkan negara Brunei Darussalam dan mereka yang baru tiba ke negara ini iaitu inbound dan outbound travellers akan dilaksanakannya sepenuhnya oleh klinik-klinik swasta yang diiktiraf dan tidak lagi akan dilakukan di pusat-pusat swab kerajaan. Tujuh orang kontingen negara Brunei Darussalam yang terdiri daripada Syah Division, Urus Setia serta lima orang terdiri daripada jurulatih dan atlet sukan pencah silan bertolak ke Hanoi Vietnam petang kemarin. Hadir yang berhormat Major General Bersara Datuk Perke Sri Awang Haji Aminuddin Ehsan, Pihin Orang Kesiful Molong Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan juga hadir Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmun setia usaha tetam pentadbiran kewangan dan esten Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Cabarannya masa masa ni kan pandemik. So I mean COVID-19. So kami training pun ada yang terstop and kami perlu training secara Zoom virtual. Insyaallah of course we will always try our best to harumkan nama negara. Cabarannya kalau mengenai Covid, it's because kami training itu tidak boleh sama orang. But this time kami empat orang saja. So we bagi semangat to each other lah. I will do my best. Uh, InsyaAllah kalau rezeki itu kami punya, then insyaAllah we will bring the medal. Negara Brunei Darussalam mula menyertai sukan C pada tahun 1977. Pencapaian terbaik negara ialah semasa negara menjadi tuan rumah pada tahun 1999 dengan meraih 4 pingat emas, 12 pingat perak dan 32 pingat gangsa. Rombongan seterusnya akan bertolak ke Hanoi Vietnam Selasa ini. Bulan Ramadan yang baru saja berlalu mendidik umat Islam untuk menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang bertakwa dan beriman dengan terus istiqamah melakukan segala amal kebajikan di bulan-bulan lain dan bukan hanya melakukannya secara berkala atau bermusim. Perkara tersebut antara intipati khutbah Jumaat bertajung istiqamah mengerjakan dan meningkatkan amal ibadah. Khutbah Jumaat turut menjelaskan sifat istiqamah itu merupakan sifat terpuji dan sangat dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta ia termasuk dalam sifat-sifat Islam dan orang yang istiqamah dalam beribadah, beramal kebajikan, berakhlak mulia dalam mentaati perintah Allah dan menjauhi larangannya. Terdapat beberapa pengajaran yang terkandung dari ayat Al-Quran tersebut berhubung dengan orang yang istiqamah dalam amalannya. Antaranya ialah pertama seseorang yang istiqamah dalam beriman dan dalam amal ibadatnya akan selalu didatangi oleh para malaikat dan ia merupakan satu keuntungan kepada diri orang tersebut disebabkan kedatangan malaikat itu membawa rahmat kepadanya kedua seseorang yang istiqamah tidak mudah berasa takut kerana ia mempunyai keteguhan hati kuat keyakinannya kukuh pendiriannya dan besar harapannya kepada Allah Subhanahu wa taala ketiga Orang yang istiqamah tidak mudah berasa sedih terutama apabila kehilangan sesuatu kerana ia tahu bahawa semua itu adalah memang milik Allah Subhanahu wa taala dan keempat orang yang istiqamah juga akan mendapat balasan syurga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, apa yang kita amalkan dan kerjakan di sepanjang bulan Ramadan yang lalu bersama keluarga di rumah, sama ada yang fardu maupun yang sunat, seperti mengerjakan sembahyang fardu berjemaah, sembahyang-sembahyang sunat, bertadarus, berzikir, berdoa, qiyamul lail, bersedekah dan sebagainya. Semua itu hendaklah diteruskan dan diamalkan di bulan-bulan yang lain untuk menjadi pembakar semangat supaya kita terus berusaha meningkatkan ketakwaan dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kementerian Kesihatan memperkenalkan ciri-ciri ART dengan kon QR baharu pada aplikasi Bruhal. Kita ikuti promo ini. Sebagai salah satu projek skim pembaikan dataran banjir Sungai Tutong di daerah berkenaan, projek pencegahan banjir di sebelah hulu dan hilir Sungai Tutong dijangka dapat mengurangkan risiko kejadian banjir di beberapa kawasan di daerah berkenaan. Pelaksanaan projek itu juga sebagai langkah ke arah memperbaiki dan menyediakan sistem saliran yang mapan. Projek pencegahan banjir di sebelah hulu dan hilir Sungai Tutong dilaksanakan di bawah rancangan Kemajuan Negara ke 11 Pelaksanaan projek berkenaan berhasil mengurangkan kejadian banjir seluas 4 km persegi. Kawasan yang terlibat bagi projek itu ialah Kampung Okong, Kampung Rambai dan Kampung Pancong. Manakala bagi projek kawasan hilir Sungai Tutong pula melibatkan Kampung Tanjung Maya, Kampung Penapar, Kampung Sebakin dan Kampung Lubuk Pulau. Dengan terlaksananya projek tersebut, kawasan yang sering kali mengalami kejadian banjir terutamanya di musim tengkuk Juh adalah di tahap yang terkawal. Projek ini adalah membina benteng, iaitu ban-ban, dinding-dinding di siring sungai, membina beberapa buah stesen uh, pam, uh, stesen pump stesen, uh, sub station, substation, dan juga ada membina, membuat kerja-kerja penaikan taraf uh, saliran di kawasan yang banjir itu seperti membina longkang konkrit, membina kalbat, dan juga ada pembinaan dinding-dinding uh, lah untuk pengawalan banjir. Mungkin ramai yang tidak mempunyai pengetahuan tentang bagaimana sistem siar raya berfungsi ketika mengadakan sesuatu majlis. Jalun Khaira Enterprise, sebuah perusahaan tempatan, menyediakan khidmat tersebut. Mula berkecimpung pada penghujung tahun 2018, perkhidmatan menyewa sistem siar raya yang diusahakan oleh Awang Muhammad Jafni bin Jasmin kini mendapat sambutan yang menggalakkan. Bermula sekadar hobi, beliau menyedari kepakarannya dalam bidang sistem tersebut dapat dijadikan sebagai perniagaan. Biasanya, kalau, kalau ada yang menempah untuk menyewa, hamba akan datang sejam lebih awal lah biasanya. Untuk memasang dan bukan abah sendirilah ada ada lagi abah punya kru uh, untuk meneganilah untuk memasang barang-barang pada masa ni yang yang abah ada uh, adalah peralatan PS system uh, sistem pencahayaan lighting system uh, dan harganya tetap lu arah jenis acaranya uh, jenis acaranya. Mendarutnya sikap jujur, telus dan amanah perlu ada dalam diri seseorang sebelum menceburi bidang perniagaan. Di samping itu juga kita ni perlu tukun lah untuk mengetahui ilmu dalam bidang perniagaan. Sebab ilmu dalam dalam bidang perniagaan ini memang luas lah. Insyaallah kalau ada rezeki panjang umur badan sehat untuk menyertai mana-mana tender sama ada yangnya dari di, di pihak kerajaankah atau swastaka atau mana-mana pihak yang uh, apa, memerlukanlah perhimpunan sistem dan sistem pencahayaannya. Sukan. Saingan Liga Perdana Inggeris akan berlangsung malam ini dan awal pagi esok dengan enam perlawanan. Dalam perlawanan malam ini, Brentford akan menerima kunjungan Southampton, Burnley akan berdepan Aston Villa, Chelsea akan menentang Wolverhampton Wanderers dan Crystal Palace akan melayani Watford. Sementara awal pagi esok, Manchester United akan berkunjung ke Brighton and Hove Albion dan Liverpool akan berdepan Tottenham Hotspur. Dengan bahan-bahan berita itu tadi, berita pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampai Rampai Pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.